Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pak Meon membaiki perahu, perahu dibaiki masa hujan. Mengaji Quran sampai tahu, tahu membaca juga tafsiran. Selamat datang ke program Soal Jawab Terbaik pagi anda. Pastinya Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Bersama dengan saya, Da'i Hakim, mohon izin untuk mengendalikan program Tanyalah Ustaz pada pagi ini. Sudah pastinya hujung minggu, banyak aktiviti yang ingin kita lakukan. Mungkin ada yang ingin berjoging bersama dengan keluarga. Mungkin ada yang ingin bermain badminton bersama dengan rakan-rakan. Dan mungkin juga ada yang masih bekerja. Kerja apa pula Da'i hujung minggu ni? Kerja tidur. Ada orang kerja tidur daripada pagi sampai ke petang. Apa pun saya doakan, yang ada urusan dipermudahkan, yang ada hajat ditunaikan, dan yang ada masalah mudah-mudahan dikurniakan jalan penyelesaian. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pada pagi ini seperti biasa, Sabtu dan Ahad, kami bawakan khas kepada anda topik tafsir dan tarannum. Dan pagi ini kita nak menyambung kembali perbincangan kita berkenaan surah Saad bermula ayat 43 hinggalah ayat 45 bersama dengan guru kita. Tak lain tak bukan seperti yang telah diwawarkan, iaitu Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Da'i Hakim kita? Alhamdulillah sihat seperti biasa Ustaz. Ustaz apa khabar? Saya syukur alhamdulillah pagi ni sihat sejahtera, dan pagi ni rasa semangatlah sebab bergandingan dengan saya pun sama Da'i Hakim ni. Orang muda. Baik Ustaz. Jadi seperti biasa kepada anda semua yang ada sebarang persoalan, boleh sahaja buat panggilan ke 1800 88 1677. Atau boleh juga ke Facebook kami Tanyalah Ustaz TV3. Suka saya ingatkan konsep tafsir dan tarannum kita pada pagi ini. Seperti biasa, kita nak dengarkan dahulu alunan ayat suci daripada guru kita. Sebab guru kita suaranya sedap. Kalau tak dengar, rugi makcik. Aha. Yang kedua, kita dengarkan tafsiran 3 ayat. Dan kemudian kita buka kepada persoalan. Mudah-mudahan membuahkan jawapan. Baiklah, jom kita dengarkan pagi ini. Pagi ini Ustaz, Ustaz nak bawa lagu apa Ustaz? Kita cuba lagu Hijaz aku ya. Oh Hijaz, baik bukan K-pop Ustaz eh. Tafadhal Ustaz. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat saya Da'i Hakim dan seterusnya para penonton setia Tanyalah Ustaz. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pagi ini Allah Taala rezekikan kita untuk bangun awal. Tadi kan kita solat subuh berjamaah, kemudian kita sambung pula ni dengan kita mendengar ayat suci Al-Quranul Karim, dan kita mengambil ibrah tadabbur daripada 3 ayat yang Ustaz Da'i Hakim sebut tadi. Menara kawalan kita pagi ini 43, 44 dan 45 surah Saad. Baik, kita baca sama-sama tuan-tuan. Kalau yang ada mushaf boleh pegang mushaf, kalau yang tak ada, kalau ada di telefon bimbit boleh kita buka aplikasi Al-Quran insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار صدق الله العظيم. Maksudnya, dan kami kurniakan lagi kepadanya, yaitu kepada Nabi Ayyub, keluarganya, dengan sekali ganda ramainya, sebagai satu rahmat dari kami dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang berakal sempurna, supaya mereka juga bersikap sabar semasa ditimpa malang. Ayat 44, dan kami perintahkan lagi kepadanya, ambillah dengan tanganmu seikat jerami, kemudian pukullah istrimu dengannya, dan janganlah engkau merosakkan sumpahmu itu. Sesungguhnya kami mendapati Nabi Ayyub itu seorang yang sabar. Ia adalah sebaik-baik hamba. Sesungguhnya ia sentiasa rujuk kembali kepada kami dengan ibadatnya. Ayat nombor 45. Dan ingatlah peristiwa hamba-hamba kami, Nabi Ibrahim dan Nabi Ishaq serta Nabi Yaqub, yang mempunyai kekuatan untuk melaksanakan taat setianya dan pandangan yang mendalam memahami agamanya. Baik, saudara penonton, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, terjemahan yang kita bacakan dalam siaran Tanyalah Ustaz, kita merujuk kepada Tafsir Pimpinan Ar-Rahman, kepada pengertian Al-Quran yang diterbitkan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Baik, saudara penonton, dan Hakim, saya nak kongsilah, semalam hari Jumaat kan? Ya Ustaz. Tafsir Pimpinan Ar-Rahman kepada pengertian Al-Quran, edisi baharu, ya, dalam tulisan Rumi, telah pun dilancarkan edisi baharu ini oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, semalam. Alhamdulillah. Ya, di Darul Quran, Kampus Barakah, tempat Dai Hakim belajar, KKB Kuala Keburu. Tempat Dai Hakim belajar, ya. Alhamdulillah tempat Ustaz. Tempat Dai Hakim belajar dulu, dan tentunya pelancaran itu maknanya memberikan satu semangatlah kepada kita umat Islam. Jadi boleh kita dapatkan Tafsir Pimpinan Ar-Rahman kepada pengertian Al-Quran dalam edisi yang baharu ini, sebagai rujukan rasmilah, rujukan kita lah. Betul. Ya, jadi tentunya kita ditanyalah Ustaz, kita menggunakan Tafsir Pimpinan Ar-Rahman sebagai rujukan kita. Dan lebih istimewanya pelancaran semalam di Darul Quran JAKIM. Masya Allah, betul Ustaz. Allah, Darul Quran ni kalau kita pergi kan, dah yakin kan? Tenang je Ustaz. Tenang kan? Dah lah tasik tepi masjid tu cantik kan? Betul. Satu lagi kerana bi'ah di dalam itu, bi'ah salihah. Dan Alhamdulillah, produk Darul Quran hari ini di depan kita ni lah. Alhamdulillah. Dan Hakim, terima kasih kepada JAKIM dan juga guru-guru. Silakan. Baik, Ustaz, kita masuk kepada perbincangan kita dalam ayat ini. Baik, tuan-tuan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, cerita ayat nombor 43 ini dan ayat nombor 44, ia ada kaitan dengan ayat-ayat sebelum ini, yang mana Allah Ta'ala cerita tentang kesabaran Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Baik tuan-tuan, dalam Al-Quran ni Allah Ta'ala membawa kisah-kisah insan sukses, kisah-kisah insan salih, iaitulah para Nabi dan para Rasul. Allah Ta'ala cerita sebagai apa? Yang pertama, sebagai penguat semangat kepada baginda Rasulullah, dan yang kedua kepada kita lah, orang yang beriman, orang Muslim, untuk menjadikan para Rasul dan para Nabi ini sebagai kekuatan kita. Baik tuan-tuan, kalau kita orang kaya, tuan-tuan perempuan, orang yang hartawan, yang Allah Ta'ala kurniakan banyak kelebihan, betul, Allah datangkan kisah Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam sebagai rujukan kita. Ya, apa lagi? Maknanya tuan-tuan, dalam cerita ini, cerita yang kita sedang bicarakan ini, Allah Ta'ala tampilkan pula cerita tentang Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam, bagaimana Nabi Ayyub telah diuji dengan sakit yang kronik. Tuan dan puan, sakit ni kena pada semua orang. Betul. Kita semua pernah sakit. Saya, Dai Hakim, kita pernah sakit. Betul. Ya. Cumanya jadualnya saja kita tak tahu. Lambat atau cepat. Satu. Yang kedua, jenis sakit ni ada yang sakit biasa, ada yang sakit pertengahan, ada yang sakit kronik. Maknanya peringkat itu berbeza-beza. Tetapi adat katanya kita ni sakit. Yeah. Jadi tuan-tuan, Allah Ta'ala tampilkan cerita Nabi Ayyub dalam Al-Quran untuk kita ambil ibrah dan pedoman. Bila kita sakit, kita kena buat macam mana akhlak perilaku yang ditunjukkan oleh Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Baik, dan Hakim, kita ulang balik. Kan surah Saad ini ayatnya ada 88 ayat kesemuanya. Yeah. Ya, hari ini kita dah masuk 43, maknanya dah hampir separuh dah. Betul. Kita tadabbur. Baik tuan-tuan, surah Saad ini diturunkan kepada Rasulullah ketika mana Nabi berada di Mekah dan ketika mana Nabi berada di peringkat-peringkat akhir di Mekah. Maknanya zaman Mekah ni kita tahu zaman yang penuh mencabar. Tambah-tambah pula setelah Rasulullah declare ishtihar membawa risalah iman secara terbuka di atas Bukit Safa, bermula saat itulah penentangan datang daripada musyrikin Mekah. Yeah. Dan ketika di akhir-akhir waktu berada di Mekah, pada waktu itulah ugutan, ancaman sehingga tahap ugut bunuh. Allah. Mereka mahu membunuh Rasulullah, kan kita tahu. Sidang parlimen Darun Nadwah, parlimen Mekah. Yeah. 7 orang ketua-ketua musyrikin Mekah ni bersidang. Usulnya satu saja. Mereka fikir macam mana nak buat pada Muhammad ni. Muhammad yeah. ni, mereka kata, Muhammad ni pecah belah keluarga kami ni sampai bergaduh adik-beradik yeah. kami ni kerana Muhammad lah ni. Satu Mekah berkecoh, satu Mekah berpecah kerana Muhammad. Jadi mereka fikir macam mana nak buat pada Muhammad. Akhirnya keputusan yang diputuskan sebulat suara, mereka setuju, mereka nak bunuh Nabi Muhammad. Baik tuan-tuan, maknanya latar belakangnya macam tu. Surah Saad ini turun ketika mana Rasulullah dan umat Islam yang minoriti pada waktu itu diancam fizikal mereka. Tuan-tuan, Allah Ta'ala memberikan satu cerita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam, yang telah diuji oleh Allah dengan sakit fizikal. Yeah. Tengok cantiknya Quran ni tuan-tuan, kan? Inilah Al-Quran ini kalam Allah, wahyu. Yeah. Allah tahu nak bawa cerita apa untuk dihidangkan kepada Rasulullah dan umat Islam untuk kuatkan keteguhan pendirian mereka. Belajar daripada Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam, belajarlah kepada dia. Baik tuan-tuan rahmati Allah. Kerana itulah walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibut taghut. Allah Taala pada setiap umat itu dibangkitkan seorang rasul untuk mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah dan juga membebaskan diri daripada taghut, kemungkaran. Ya. Yeah. Baik tuan-tuan, Nabi Ayyub diuji bagaimana tuan-tuan? Tuan-tuan, sebelum baginda diuji, baginda Allah Ta'ala bagi kepada Nabi Ayyub ini kekayaan yang melimpah ruah. Allah bagi banyak kelebihan. Kemudian Allah Ta'ala bagi anak-anak yang ramai. Dalam riwayat, setengah-setengah kata 7 orang lelaki dan 7 orang perempuan anak-anak Nabi Ayyub yeah. alaihi salatu wassalam. Maknanya sebelum diuji, itulah kedudukan Nabi Ayyub berada pada tahap yang selesa. Kesenangan. Ya. Yeah. Baik, tuan-tuan, kita nak belajar daripada Nabi Ayyub. Tiba-tiba Allah Ta'ala uji Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam dengan satu sakit yang kronik sehingga melemahkan tubuh Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Baik. Dan Hakim, yeah. dalam Quran cerita tentang Nabi Ayyub ni ada 4 tempat. Ada 4 tempat. Baik. 2 tempat disebut secara sepintas lalu sebaris dengan nama nabi-nabi yang lain. 2 tempat lagi diceritakan ataupun disebut bagaimana Nabi Ayyub berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maknanya yeah. cerita tentang Nabi Ayyub dalam Quran ni tak banyak, 4 tempat saja. Betul. Tetapi Quran walaupun 4 tempat secara sepintas lalu, ringkas saja, tentu ada sesuatu yang Allah Ta'ala mahu. Betul. Kita belajar daripada apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi Ayyub alaihi salam. Baik. Yeah. Selain daripada surah Saad yang Allah Ta'ala sebut tentang cerita Nabi Ayyub, ada satu lagi surah yang mana Allah Ta'ala cerita tentang Nabi Ayyub alaihi salatu wasalam. Surah apa? Lepas ni kita cerita. Baik, cantik Ustaz. Kita nak dengarkan surah apa berkaitan Nabi Ayyub. Akan tetapi kita nak berjeda seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya. Dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu, jangan keliru. Kembali bersua dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Masih lagi bersama dengan saya, Da'i Hakim, juga guru kita Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud, membicarakan berkaitan tafsir dan taranum surah Saad ayat 43 hingga ayat 45. Jadi kepada anda keluarga besar Tanyalah Ustaz yang ada sebarang persoalan, boleh sahaja buat panggilan ke 1800 881677 atau boleh juga ke Facebook kami Tanyalah Ustaz TV3. Baiklah, tadi kita tunda tentang surah lain yang menceritakan tentang Nabi Ayyub. Apakah surah tersebut, Ustaz? Silakan. Baik, terima kasih dan Yakim dan saudara penonton sekalian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik tuan-tuan, ada dua surah yang menceritakan tentang Nabi Ayyub. Yang pertama surah Saad yang sedang kita bicarakan pada pagi ini. Satu lagi tuan-tuan dan puan, surah Al-Anbiya. Surah Al-Anbiya ayatnya ayat nombor 83. Baik tuan-tuan dirahmati Allah, seperti yang kita sebut tadi, sebelum diuji dengan sakit yang kronik itu, Nabi Ayyub Allah Ta'ala bagi banyak kelebihan, kekayaan, hartawan, anak-anak yang ramai kan. Tiba-tiba Allah Ta'ala tarik satu-satu. Ya, Allah Ta'ala uji Nabi Ayyub dengan tarik satu-satu. Hilang kekayaannya, anak-anaknya pun meninggal dunia, ya. Kemudian datang satu lagi, kita kata klimak lah, iaitulah sakit kronik. Allah. Baik, sakit yang macam mana? Tuan-tuan, dalam Al-Quran menyatakan sakit itu ialah sakit yang menyebabkan Nabi Ayyub lemah satu badan. Ya, oleh kerana sakit kulit yang kena pada Nabi Ayyub itu menyebabkan jadi lemah seluruh tubuh ataupun fizikal baginda Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Jadi Al-Quranul Karim menyatakan setakat itu sahaja. Diyakin. Jadi maknanya berpadalah kita dengan Al-Quranul Karim dan juga dengan hadis-hadis yang sahih, berpadalah. Mana tak perlu kita apa kita sebut kaji lebih mendalam sakit. Satu kaji, yang kedua jangan melampau-lampau. Betul. Ada batasnya Ustaz. Ada batas. Maknanya kita berpadalah dengan apa yang telah dinyatakan oleh Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak perlulah, kalau dalam bahasa Inggeris, kalau saya tak salah, kalau exaggerate. Maknanya jangan melampaulah. Ya. Maknanya kita berpadalah. Kerana apa tuan-tuan? Kalaulah benda itu penting untuk kita ketahui, tentu Al-Quran akan memperincikan. Betul. Jadi maknanya bila Al-Quran kata setakat itu sahaja, sakit kulit yang menyebabkan tubuh baginda jadi lemah, maknanya setakat itu sajalah. Faham. Yang maknanya ada benda lain lagi yang Al-Quran dan sunnah mahu kita belajar daripada kisah Nabi Ayyub. Tuan-tuan puan-puan, maknanya begini. Hari ini kita banyak menyibukkan diri dalam perkara yang tak penting. Setuju. Yang penting tu kita tak bagi perhatian. Kita duk bahas benda yang tak penting. Betul. Jadi kita hanya bicara benda yang penting. Baik tuan-tuan, apa yang berlaku tuan-tuan, Allah Ta'ala rakamkan dalam surah Al-Anbiya ayat nombor 83 ni. Dalam riwayat kata, apabila Nabi Ayyub diuji dengan sakit kulit yang kronik itu, tiba-tiba ada lalulah sekumpulan umat di depan Nabi Ayyub, dan mereka tuhmah, mereka kata kepada Nabi Ayyub, ni tanda hang buat dosa besarlah ni, Allah Ta'ala uji hang dengan sakit macam ni. kan? Macam orang kita lah Ustaz. Ini pelajarannya. Ini bala ni. Bala ni. Ini bala ni. Bala kan? Kan? Orang kita, ini kita nak belajar. Jangan jadi macam seperti itu. Yeah. Okey. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, apabila umatnya mengatakan sebegitu kepada Nabi Ayyub, Nabi Ayyub tersinggung. Allah. Yalah, kita insan. Betul. Ya, kita insan tuan-tuan. Maknanya bila orang mengata kita, tentu dalam hati kita walaupun sedikit akan terasa, akan tersentuh hati. Betul. Okey, pelajaran yang kedua. Tuan-tuan, apabila kita bertemu dengan orang sakit, ya, jaga-jaga mulut kita. Ya. Yeah. Contoh tuan-tuan, kalau kita ziarah sahabat kita yang Allah Taala uji dengan sakit kanser, tak perlulah kita tanya, "Tuan Haji, stage berapa ni Tuan Haji? Tuan Haji peringkat apa ni?" Yeah. Jadi tak perlulah kita nak bertanya sekadar apa sampai ke tahap itu. Yeah. Tentu akan melemahkan semangat dia. Betul. Yang lebih penting kita bagi semangat. Alhamdulillah Tuan Haji sihat dan Tuan Haji, mudah-mudahan Haji, kita terus doa Haji, kita ikhtiar insya-Allah Haji, insya-Allah. Ya, bagi semangat begitu. Yang masalah sekarang ni dan kalau kita jumpa orang sakit, kita ziarah kita kata, "Ada kawan aku Mamat jumpa 2 minggu lepas." Kan? Ziarah bulan lepas. Yeah. Lepas sebulan meninggal dunia. Sakit macam ni lah. Ya Allah. Member terkejut mati member. Maknanya kita memberikan, tak bagi semangat kepada orang itu. Betul. Baik tuan-tuan rahmati Allah. Apabila umat itu berkata kepada Nabi Ayyub, maka Nabi Ayyub berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Wa Ayyub idnada rabbahu anni massaniyadhur wa anta arhamur rahimin." Dan sesungguhnya Nabi Ayyub itu ketika dia berdoa kepada Tuhannya, "Anni massaniyadhur." Tuan dan puan, gariskan pada ayat ini, "Anni massaniyadhur." Ayat nombor 83 surah Al-Anbiya. Wahai Allah, sesungguhnya aku telah disentuh dengan kemudaratan, dengan sakit ini ya Allah. Tuan-tuan, kita nak belajar dengan akhlak Nabi Ayyub. Tengok perkataan yang digunakan oleh Nabi Ayyub dalam doa ini. Wahai Allah, aku telah disentuh dengan sakit ini ya Allah. Masya Allah. Tengok tuan dan puan, akhlak Nabi Ayyub. Nabi Ayyub tak sebut pun, "Ya Allah, aku dibebani dengan sakit ini ya Allah. Sebab apa dalam ramai-ramai manusia ni aku yang kena bala ni ya Allah. Aku yang kena musibah ini ya Allah. Kenapa ya Allah? Kenapa? Nabi Ayyub tak sebut pun perkataan itu. Sebaliknya Nabi Ayyub sebut, "Ya Allah, aku telah disentuh dengan sakit ini ya Allah." Masya-Allah. Tuan-tuan, dalam ayat 83 surah Al-Anbiya ini, Nabi Ayyub tak sebut pun, "Ya Allah, sembuhkan aku ya Allah. Ashfini," dia tak sebut begitu. Tetapi apa yang disebut? "Wa anta arhamur rahimin." Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Pemurah, Maha Kasih kepada hamba-hamba-Nya. Apa maknanya tuan-tuan? Tengok dalam tafsir ulama kata, nombor satu, akhlak Nabi Ayyub. Nabi Ayyub faham sakit yang Allah Taala bagi ni, Allah Taala nak bagi dua benda. Yang pertama, Allah Taala nak ampunkan dosa-dosa, satu. Yang kedua, Allah Taala nak angkat darjat seseorang itu. Jadi akhlak Nabi Ayyub sehingga kan baginda merasa malu untuk minta kepada Allah supaya disembuhkan. Sebab Nabi Ayyub faham dan mengerti Allah Taala berkuasa, Maha berkuasa untuk menyembuhkan sakit makhluknya. Sebab yang bagi sakit itu ialah Allah. Betul. Jadi yang memberikan penyembuhan itu ialah Allah juga. Dan Nabi Ayyub faham Allah Ta'ala ni, bila Allah Ta'ala kasihkan kepada hamba-hambanya, lebih daripada penyembuhan sakit pun Nabi Ayyub boleh bagi. Masya Allah. Allah Ta'ala boleh bagi kepada hamba-hambanya. Itu yang Nabi Ayyub mengajarkan kita semua. Yeah. Baik tuan-tuan, ringkas. Nabi Ayyub ni tuan-tuan, dalam tafsir mengatakan, sakit kulit Nabi Ayyub ni, pendapat yang pertama kata 7 tahun. 7 tahun sakit tersebut tuan-tuan. Pendapat yang kedua kata 18 tahun. Oh, lama Ustaz. Ya, okey. Lama okey. Betul, lama Ustaz. Ya, 18 tahun. Masya-Allah. Tengok tuan-tuan, nabi ni. Nabi. Yeah. Nabi pun Allah Taala uji sedahsyat, seberat ini tuan-tuan. Maknanya nak masuk syurga ni bukan mudah, kan? Betul. Memang Allah Taala akan uji sebab syurga itu mahal harganya. Wallahu a'lam. Masya-Allah. Baiklah. Kita nak meraihkan soalan yang pertama pagi ini dari sahabat kita, iaitu Mas Ripah Nur Jamain. Boleh Ustaz? Boleh insya-Allah. Baik, saya bacakan soalannya. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Ayat 43, ayat pertama. Adakah sabar sebagai kekuatan kita menghadapi sesuatu ujian? Tidak putus dengan rahmat Allah dan bersangka baik dengan setiap takdir-takdir yang Allah berikan. Yang kedua, bagaimana untuk kita ni kekalkan keyakinan dan kebergantungan semata-mata kepada Allah? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Baik, terima kasih Puan Masrifah Nur Jamain kita yang bertanyakan soalan yang sangat baik. Untuk kita sentiasa sabar, betul? Yeah. Sabar merupakan kekuatan. Cuma orang katalah dan Yakim, hang ni taulah sebut sabar. Engkau tak kena. Betul. Betul. Engkau tak kena kan? Ayat popular Ustaz. Ayat popular. Tuan-tuan, mari kita memberikan kekuatan dalaman kita ini dengan kita merujuk kepada Al-Quran dan kisah para nabi, para rasul. Betul. Jadi seperti yang saya sebut tadi, Allah Taala angkat kisah Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam untuk kita belajar dan ambil kekuatan ini. Tuan-tuan, seperti yang kita sebut tadi, dalam riwayat kata Nabi Ayyub diuji, pendapat yang pertama kata 7 tahun beliau sakit kronik ini. Pendapat yang kedua kata 18 tahun. Ya Allah, lama. Baik tuan-tuan rahmati Allah, tentu sekalilah yang pertama, nak dapat kesabaran, kita mesti memperbetulkan cara pandang kita kepada ujian yang Allah Taala bagi. Tuan-tuan, nombor 1, cara pandang kita kepada ujian yang Allah bagi, nombor 1, bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Dalam riwayat menyatakan, Allah Ta'ala bersama-sama dengan sangkaan kita kepada Allah. Yeah. Maknanya bila kita sangka baik dengan Allah, kebaikan Allah Ta'ala bagi kepada kita. Karena itu, antara ulama menyatakan kepada kita, apabila kita bersangka buruk dengan Allah, kita su'uzlan, ya, kita sangka buruk dengan Allah, itu menyebabkan doa kita tidak dimakbulkan oleh Allah. Jadi, cara pandang kita kepada musibah ataupun ujian, nombor 1, kita sangka baik kepada Allah. Allah Ta'ala sebenarnya, bila Allah Ta'ala uji aku ini, kita sebut pada diri kita, Allah Ta'ala sayang kepada aku ini. Allah Ta'ala sayang. Yeah. Allah Ta'ala hantar kepada kita satu ujian untuk kita kembali kepada Allah. Mungkin sebelum sakit, kita jarang sembahyang. Betul. Ya, kita tinggal sembahyang. Jadi bila Allah Ta'ala hantar ujian, itu sebagai tanda Allah kasih. Allah jemput, Allah panggil, Zarifi, balik kepada Allah. Zarifi, balik kepada Allah. Wallahu a'lam. Baik. Jadi antara untuk kita menghadapi ujian, cara pandang, bak kata orang kampung saya, positif Ustaz. Baik. Kita nak beristighfar seketika, kembali bergabung selepas ni pastinya dalam Tanyalah Ustaz biar tahu jangan ke. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru, dan kepada anda yang mungkin baru bersama dengan kami pulang dari masjid maupun surau. Kita membicarakan tentang surah Saad bermula ayat 43 hinggalah ayat 45. Dan kita nak raikan soalan yang kedua diajukan oleh sahabat kita tadi, oleh Masrifah Nur Jamain, bertanyakan tentang bagaimana cara kita nak kekalkan keyakinan dan kebergantungan kita kepada Allah. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih Puan Masrifah dan Dai Hakim. Kita sambung balik. Baik, soalan yang kedua, bagaimana nak tingkatkan keyakinan? Baik, tuan-tuan, nombor 1 tadi kita sebut sangka baik. Betul. Nombor 2 tuan-tuan, apabila kita diuji sakit, untuk memberikan kekuatan kepada kita, kita kenang balik nikmat-nikmat yang Allah Taala bagi kepada kita sebelum ini. Betul. Tuan-tuan, dalam kes ataupun dalam cerita Nabi Ayyub ini, apabila Nabi Ayyub diuji dengan sakit kronik tadi, isteri Nabi Ayyub, apa dia sebut? Dia bagi semangat kepada Nabi Ayyub, doalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pasti Allah Taala akan memberikan kesembuhan kepada kamu wahai Ayyub. Yeah. Maknanya isteri ini main peranan. Yeah. Bagi kata-kata semangat, kata-kata yang memberikan keyakinan. Betul. Kedua. Nombor 3 tuan-tuan, Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam, apa yang disebut? Dia kata, Allah Taala bagi aku sihat 70 tahun dah. 70 tahun dah Allah Ta'ala bagi aku sihat, bagi macam-macam. Jadi Allah Ta'ala nak uji sikit sahaja ni. Yeah. Tengok, ini juga keyakinan dan kita kata kekuatan dalaman lah yang disebut dan dicontohkan oleh Nabi Ayyub AS untuk kita belajar sama-sama. Dan tentunya tuan-tuan dan puan rahmati Allah, bila kita sakit, kita mesti berusaha untuk mencari rawatan, ikhtiar, penawar dan sebagainya. Tuan-tuan, apabila kita sakit, kita mencari perawatan. Contoh, kita bertemu dengan pakar di hospital, di klinik. Yeah. Sepanjang kita mencari rawatan itu, tuan-tuan, mencari ikhtiar itu, Allah Ta'ala akan beri kebaikan, berikan pahala kepada kita. Ya, Allah Ta'ala bagi pahala kepada kita. Sebab apa? Sungguh-sungguhnya kita, yeah, sabarnya kita, redanya kita. Jadi itu perkara-perkara yang kita nak kongsikan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala uji kita itu, ia memberikan kebaikan kepada kita. Karena itu tuan-tuan, dalam hadis Nabi kata, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Nabi kata, apabila Allah Ta'ala nak kita ni jadi orang baik, yeah, apabila Allah Ta'ala nak kita ni dapat kebaikan, Nabi kata Allah Ta'ala akan uji kita. Jadi salah satu ujian itu ialah ujian sakit. Wallahu a'lam. Baik, jadi kalau boleh saya simpulkan CKM, yang pertama cara pandang kepada ujian, yang kedua kita kenang semula nikmat yang telah diberikan, dan yang ketiga muhasabah dalam bab umur kita. Masya-Allah. CKM CKM Ustaz. Boleh pelik nombor ni. Cau Ketiau Malaysia. Pelik nombor kereta Ustaz. Baik, saya suka dengan soalan yang diajukan oleh Syahiralia Muhammad. Pendek tetapi sangat bermanfaat. Assalamualaikum Ustaz, da'i dan semua. Waalaikumsalam. Ayat 43, Ustaz, apakah yang dimaksudkan dengan petikan ayat pelajaran bagi orang-orang yang berfikiran sihat? Terima kasih. 4 bunga. Terima kasih kepada Syahiralia Muhammad atas bunga dan juga soalan. Silakan Ustaz. Terima kasih Syahiralia. Ya, Syahiralia, terima kasih banyak. Soalan sangat baik. Baik tuan-tuan, kalau kita rujuk dalam Tafsir Pimpinan Ar-Rahman ni kan, wa dhikra li ulil albab, maka beruntunglah ataupun sebagai kisah Nabi Ayyub ini sebagai satu peringatan kepada orang yang berakal sempurna. Yeah. Baik tuan-tuan, perkataan li ulil albab itu bagi orang yang berakal sempurna, pengarang ataupun penterjemah tafsir kita ini, beliau dan pasukan telah meletakkan nota, maksudnya ialah berakal sempurna itu ialah supaya mereka juga bersikap sabar semasa ditimpa malang. Maknanya ayat ni cerita tentang Nabi Ayyub ini menjadi satu peringatan kepada kita semua apabila kita menerima musibah ataupun ditimpa kemalangan, kita mesti jadi seperti apa yang telah ditonjolkan oleh Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Itu keadaannya. Yeah. Wallahu a'lam. Baik. Jadi apa yang menimpa kita, kita kenang semula apa yang tertimpa ke atas Nabi Ayyub alaihi salam. Baik. Soalan seterusnya, yeah, Al-Syal. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Merujuk ayat 43, adakah kesenangan dan kepayahan dalam kehidupan adalah ujian dari Allah, di mana Allah suruh kita berfikir dengan nikmat dan rahmat Allah yang maha luas, serta jangan mudah berputus asa dengan rahmatnya. Mohon Ustaz perincikan. Terima kasih. #biartahu jangan keliru. Baik tuan-tuan dan rahmati Allah, terima kasih Al-Syai. Lelaki ke perempuan ya? InsyaAllah perempuan aku ya. Wallahu a'lam Ustaz. Penonton kita alhamdulillah. Baik tuan-tuan, dalam sebuah riwayat hadis daripada Al-Imam daripada Imam Muslim, Nabi pesan kepada kita, jangan sama sekali kita mencaci sakit demam. Ya. Yeah. Maknanya demam, walaupun penyakit demam, jangan kita caci. Yeah. Demam ni maknanya kita kata yang paling biasalah. Betul. Kan? Berbanding sakit-sakit kronik yang lain. Maknanya bila Allah Taala uji dengan sakit, Nabi pesan jangan caci. Ya, kerana tu tuan-tuan, kalau mungkin kita mengeluh, yeah, mengeluh ialah kita ni manusia, betul, biasalah mengeluh kan. Tapi bila kita mengeluh, ingat balik hadis ini, jangan kita caci penyakit kita. Dalam hadis sebut demam. Kerana apa? Nabi kata sesungguhnya sakit itu dapat menghapuskan dosa kita, dosa anak-anak Adam ini, sama seperti tungku api yang menghilangkan kotoran besi. Yeah. Maknanya sakit ni yang Allah Taala bagi ni ialah untuk menghapuskan, Allah ampunkan dosa-dosa kita. Itu hikmahnya. Dan tentu sekali lah tuan-tuan yang rahmati Allah Taala sekalian, apabila kita sakit ni, tuan-tuan, kita kenang balik nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Contoh dan yakin. Kan kalau orang yang sakit gout kan. Bila kena gout tuan-tuan nak pergi bilik air pun kena apa? Betul Ustaz. Kena heret kaki lah kita katakan ataupun dia punya sakit tu Ustaz. Dia punya sakit kan baru kita kenang ya Allah. Begitu nikmat dapat berjalan ni kan. Jadi kita kata ya Allah selama ni Allah Taala bagi aku dapat jalan, berjalan kaki lah. Berapa banyak aku gunakan kaki aku ni untuk ke masjid, untuk ke surau, untuk tempat, untuk perkara-perkara yang kebaikan. Jadi maknanya tuan-tuan rahmati Allah, ujian yang Allah Taala bagi kepada kita itu ialah rahmat kepada kita. Apatah lagi lah, apatah lagi nikmat. Ya. Jadi kerana itu tuan-tuan, dalam riwayat menyatakan ni'mal maru salih 'inda ar-rajul salih. Sebaik-baik harta yang baik itu ialah pada tangan orang yang baik. Maknanya dalam riwayat ini memberikan faham kepada kita, kita tidaklah dihalang untuk jadi orang kaya. Silakan. Jadilah orang kaya, hartawan, tetapi hartawan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh tuan-tuan, Sayyidina Uthman bin Affan dalam riwayat ketika mana umat Islam bersama Rasulullah baru berpindah hijrah daripada Madinah. Pada waktu itu umat Islam memerlukan sumber air perigi bersih. Sumber air bersih lah untuk makan, minum, pakai apa semua kan. Jadi pada waktu itu ada satu perigi, sebuah perigi ini yang dimiliki oleh orang bukan Islam, oleh orang Yahudi. Jadi Nabi kata siapa yang boleh membeli perigi tersebut, maknanya intisari hadis tersebut Nabi kata pahala melimpah ruah Allah Ta'ala akan bagi kepada dia. Dalwan bidilwin, timba demi timba pahala orang itu akan dapat. Masya-Allah. Jadi bila dengar begitu tuan-tuan, Sayyidina Uthman, orang yang Allah Ta'ala bagi kekayaan kepada dia dan dia bertakwa, dia beli perigi tersebut untuk kegunaan umat Islam. Jadi maknanya tuan-tuan rahmati Allah, inilah yang kita nak contohkan sebagai contoh daripada Sayyidina Uthman. Kita kaya, alhamdulillah, tapi jangan lupa bantu orang yang susah. Bantu asnaf. Makin banyak salat kita, makin banyak istighfar kita, makin banyak salat-salat sunat kita, makin banyak sedekah kita. Jadi ini yang kita mahu tuan-tuan. Kerana itulah tuan-tuan, kisah yang saya ceritakan tadi, tuan-tuan nanti boleh Google cerita tentang Perigi Ar-Raumah. Ya, Perigi Ar-Raumah. Wallahu a'lam. Ya. Baik Ustaz, kita sudah habis membicarakan ayat 43 dan sekarang kita nak melompat ke ayat yang ke-44. Boleh ke Ustaz? Boleh, boleh. InsyaAllah. Iaitu ada satu soalan dari sahabat kita Hasnoin Wahid bertanya tentang ayat 44. Ya. Kalau boleh saya bacakan terlebih dahulu terjemahannya. Ya. Dan kami perintahkan lagi kepadanya, ambillah dengan tanganmu seikat jerami, kemudian pukullah isterimu dengannya. Dan janganlah engkau merosakkan sumpahmu itu. Sesungguhnya kami mendapati Nabi Ayyub itu seorang yang sabar. Ia adalah sebaik-baik hamba. Sesungguhnya ia sentiasa rujuk kembali kepada kami dengan ibadatnya. Jadi ada satu soalan dari sahabat kita bertanya, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Soalan saya Ustaz mengenai surah 44 ayat 44, mengapakah Nabi Ayyub diperintahkan mengambil jerami untuk memukul isterinya atas kesalahan apakah yang dilakukannya? Mohon pencerahan dari Ustaz. Sekian, terima kasih. #biartahujangankeliru. Terima kasih kepada Hasnoin Wahid atas soalan. Baik, terima kasih Tuan Haji Hasnoin ini bertanya satu soalan yang baik dan ada kaitan dengan ayat nombor 44 tu tuan-tuan. Baik, Dr. Hakim, sebelum saya nak cerita jawapan ni, saya nak kita undur seketika. Boleh Ustaz. Baik, setelah mana Nabi Ayyub AS diuji dengan sakit kronik yang lama, ada pendapat pertama kata 7 tahun, pendapat yang kedua kata 18 tahun. Tuan-tuan, dalam mana Nabi Ayyub berdoa kepada Allah, ya. Perkara nombor 2 yang kita dapat belajar daripada Nabi Ayyub iaitulah Nabi Ayyub telah diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berikhtiar, ikhtiar manusiawi untuk mencari proses penyembuhan. Maknanya nak sihat ni memang kita kena ikhtiar, cari perawatan. Dalam Al-Quran, ayat nombor 42, Surah Saad ini. Kita patah balik ayat satu ayat sebelum ayat nombor 43. Arahan Allah, apa kata Allah? Urkud birijlika, hadha mughtasalun barid wa syarab. Tuan-tuan, apa arahan Allah Subhanahu Wa Taala setelah Nabi Ayyub berdoa kepada Allah tadi, anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin. Dalam tafsir kata, tuan-tuan, Nabi Ayyub berdoa hanya sekali ini sahaja. Oleh kerana Allah Ta'ala maha menyayangi kepada para Rasul dan para Nabi, Allah Ta'ala terus makbulkan doa Nabi Ayyub AS. Tengok dalam tafsir Al-Wasid sebagai contoh, Dr. Wahbah Az-Zuhaili kata, Allah Ta'ala pasti akan menjaga kemuliaan para Nabi dan para Rasul. Para Nabi dan para Rasul tidak akan diuji dengan sakit yang melampau-lampau, yang teruk-teruk sehingga nampak menjijikkan. Tidak. Ya, Allah Ta'ala pasti akan menjaga para Nabi dan para Rasul. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apa arahan Allah? Tadi ayat yang kita baca, urkud birijlika. Urkud ni maknanya dengan JAKIM, dengan izin saya tepuk meja sikit ni, maknanya kaki tu, kaki kita dihentak-hentakkan ke tanah. Maknanya hentakkan sekuat hatilah. Maknanya setakat mana yang mampulah. Allah Ta'ala arahkan kepada Nabi Ayyub AS, hentakkan kaki itu ke tanah, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menerbitkan, memancarkan air daripada bumi, dan air itulah air yang sejuk, air itulah yang dimandikan ataupun dilumurkan seluruh badan, dan juga air itu diminum, dibuat untuk minum. Jadi dengan asbab kaedah rawatan ini, mencari ikhtiar untuk mendapat penyembuhan, asbab itu dengan izin Allah, Allah Ta'ala memberikan kesembuhan kepada Nabi Ayyub AS. Tuan-tuan dan rahmati Allah Ta'ala sekalian, kerana itulah setiap hari kita nak sebut. Kadang-kadang orang kata, Ustaz, kan kita ada madu lebar. Baik Ustaz, kita dengarkan tentang madu tu, tapi bukan bermadu ya. Jangan salah dengar pula subuh-subuh ni. Baiklah, kita nak berjeda sekali lagi. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Masih lagi bersama dengan saya, Dai Hakim, juga guru kita Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Baiklah, tadi kita tunda sebenarnya tentang madu Ustaz ya. Mungkin Ustaz boleh sambung, silakan. Ceritanya macam ni tuan-tuan, kerana orang kata bila kita sakit kan, Ustaz, kan kita ada madu lebah, habbatus sauda, semua kan cukuplah. Tak perlu lagi rawatan ni. Tentang begini, yang pertama sekali dan JAKIM saya pun makan madu, kemudian habbatus sauda kita makan, Baik, cumanya tuan-tuan, kaedah perawatan daripada pihak yang pakar. Betul, ahli dia. Ahlinya. Jadi dalam kita bila kita sakit, kita mesti merujuk kepada doktor yang pakar. Betul. Ya. Kerana dalam Al-Quran pun Allah Taala sebut, fasalu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Kamu bertanyalah, rujuklah kepada ahli zikir. Ahli zikir itu siapa? Orang yang pakar dalam bidang tersebut. Apabila kita tak tahu. Jadi bila sakit ni tuan-tuan, kita kena rujuk pakar, khususnya di hospital, di klinik dan sebagainya. Betul. Kerana doktor-doktor ni mereka belajar, ya Allah, dah panjang. Betul, lama. Lama pula, lepas tu susah pula subjek tu kan. Macam-macam. Jadi itu nombor satu. Nombor dua tuan-tuan, dalam riwayat Al-Imam Az-Zahabi ketika membicarakan tentang kehebatan ataupun hebatnya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Al-Imam Az-Zahabi menyatakan ketika mana di akhir-akhir riwayat hidup baginda sallallahu alaihi wasallam, Nabi diuji dengan sakit. Kemudian datang perwakilan Arab bertemu dengan Aisyah dan juga Rasulullah. Perwakilan Arab ini mencadangkan ubat itu, ubat ini, bahan itu, bahan ini. Jadi Sayyidatina Aisyah lah yang mencampurkan bahan-bahan yang dicadangkan tadi ini sebagai ubat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini petunjuk pada kita, kita kena ikhtiar. Betul. Baik. Tuan-tuan, kemudian dalam riwayat hadis yang mengatakan habbatu sauda itu syifa ataupun penyembuh bagi semua penyakit. Yeah. Baik, tuan-tuan, dalam bahasa Arab, inna hadhil habbatu sauda syifa min kulli da. Perkataan syifa itu bukanlah didatangkan dalam perkataan asy-syifa, tetapi disebut syifa. Syifa tu maknanya habbatus sauda ni boleh jadi sebagai rawatan, ubat yang menyembuhkan sakit kita. Yeah. Bukanlah bererti habbatus sauda satu-satunya ubat yang menyembuhkan sakit. Ini kita kena faham. Yeah. Maknanya boleh jadi, maknanya ada rawatan-rawatan lain lagi yang bila kita ikhtiar kita guna. Okey, itu nombor dua. Maknanya kita kena jelas, maknanya habatus sauda boleh jadi sebagai ubat yang untuk menyembuhkan kita tanpa kita menafikan ubat-ubatan atau perkara yang perkara yang lain. Yeah. Kedua. Nombor tiga, tuan-tuan. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang ini namanya Al-Harith bin Kaladah. Al-Harith bin Kaladah ni dalam banyak riwayat menyatakan dia bukan Islam, non Muslim. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ada isu-isu kesihatan, Nabi minta dan Nabi juga rujuk kepada Al-Harith bin Kaladah. Walaupun dia bukan Islam, tapi dia ada ilmu, dia ada kepakaran. Jadi kita rujuklah kepada orang yang pakar. Jadi yang saya sebutkan contoh-contoh ini nak kaitkan dengan ayat nombor 82 kisah Nabi Ayyub, tentunya lah kita mesti berusaha untuk mencari kaedah perawatannya. Wallahu taala alam. Baik, jadi perlu kita usaha dan kemudian tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik ustaz, sekarang kita nak dengarkan tafsiran ayat yang ke-44 ustaz. Silakan. Okey, baik, ada kaitan dengan soalan tadi Tuan Haji Hasnuin Wahid ya. Betul. Baik, tuan-tuan. Cantiknya Allah Taala cerita pula bagaimana hubungan suami isteri, iaitu lah Nabi Ayyub dan isterinya. Ya. Oh ya Allah, bila kita baca ayat Al-Quran ni baru kita menghargai Al-Quran. Betul. Memang kisah ini real. Kaitan dengan kita sekarang ni. Tuan-tuan perempuan, saya nak tanya, nak tanya perempuan dululah. Perempuan dulu ya, perempuan yang menonton, ustaz nak tanya ni, saya nak tanya. Mohon bertanya. Kalau suami kita sakit, ya, berapa lama kita mampu bertahan untuk jaga suami kita yang sedang sakit? 1 tahun? Ataupun 3 bulan? Ataupun 2 tahun? Ataupun 3 tahun? 4 tahun? 5 tahun? Itu Puan Hajah jawab yang nanti ya. Okey, ni nak tanya Cik Abang pula. Cik Abang yang ada sebelah Puan Hajah ni nak tanya Tuan Haji. Tuan Haji, kalau Puan Hajah isteri kita sakit, berapa lama kita boleh tahan? Ya, bersabar untuk jaga isteri kita. Puan Hajah jawab sebelah, ustaz tak sampai setahun pun. Tak sampai setahun. Sebulan ustaz. Betul. Baik, tuan-tuan rahmati Allah. Kan kita sebut tadi, ada 2 pendapat. Yang pertama 7 tahun. Betul. Yang pertama 18 tahun. Sakit Nabi Ayyub ini. Baik, tuan-tuan, kisahnya 1 pendapat. Apabila dah lama sangat ni kan. Jadi isteri Nabi Ayyub ni setelah dia berjuang untuk menjaga suaminya, dia sabar sungguh-sungguh dah. Ya, 7-8 tahun dia sabar betul-betul dah. Tiba-tiba terkeluar dari mulut dia, tak sengaja. Betul. Sampai bila abang nak sakit ni? Dalam tafsir sebut begitu. Jadi apabila terkeluar perkataan itu daripada mulut isteri Nabi Ayyub tak sengaja, ialah manusia biasa. Betul. Jadi terkeluarlah juga daripada mulut Nabi Ayyub, kalau aku sihat nanti aku akan rotan, aku akan pukul kamu 100 kali. Allahu akbar. Terkeluar juga kan daripada Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, pendapat ini kalau saya tak salah tercatat dalam tafsir Al-Imam Ibn Kathir. Cerita dia setelah lama sakit ni, jadi isteri Nabi Ayyub ni dah habis dah duit. Maknanya ialah cari kaedah rawatan, belanja untuk makan minum dan sebagainya, sehingga kan terpaksa isteri Nabi Ayyub ni jual rambutnya. Jadi apa jadi begitu, Nabi Ayyub bila pandang istrinya tadi ini tiba-tiba dah tak ada rambut, terkejutlah Nabi Ayyub. Yeah. Jadi Nabi Ayyub tak tanya kepada tanya kepada isteri dia apa yang dibuat pada rambut itu. Yeah. Pada awalnya istrinya tak bagi tahu. Tak bagi tahu. Yeah. Ya. Akhir sekali barulah barulah isteri Nabi Ayyub bagi tahu rambut itu telah dijual kerana apa, nak dapatkan duit. Betul. Untuk beli makanan. Itu pendapat. Jadi yang Nabi Ayyub marah tu kerana apa? Rambut itu mahkota wanita, kan? Betul. Jadi terkeluar daripada perkataan daripada mulut Nabi Ayyub tadi, bila aku sihat nanti aku akan rotan kamu satu kali. Baik tuan-tuan, ayat nombor 44 ni Allah Taala bagi tahu kepada Nabi Ayyub, oleh kerana kamu telah bersumpah tadi ni, betul, untuk merotan isteri kamu sebanyak 100 kali. Jadi apa yang berlaku tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, Nabi Ayyub mesti menunaikan. Ya. Yeah. Mesti menunaikan janji tersebut. Cumanya ayat ini Allah Ta'ala beri rukhsah. Allah Ta'ala bagi keringanan. Yeah. Tidak dirotan sebanyak 100 kali. Pukulan tidak. Tetapi tengok pada perkataan dirthan. Dirthan bermaksud rumput basah. Rumput basah, okay, yang diambil sebanyak 100 helai, satu batang. Helai ke batang, ya? Batang, Ustaz. Batang, ya? Okey, okey, satu batang. Rumput basah tadi ni diikat sekali jumlah 100. Baik. Kemudian dipukullah, ya, sebanyak sekali sahaja. Maknanya tak sakit pun. Betul. Rumput basah, kan? Betul, Ustaz. Maknanya ayat nombor 44 ini ialah menunaikan janji. Dan tuan-tuan, yang kita nak belajar pada ayat nombor 24 ini, Allah Taala kata apa? Inna wajadnahu sabira. Sesungguhnya kami mendapati Nabi Ayyub ini orang yang sangat sabar. Innahu awwab. Bermaksud Nabi Ayyub ini ialah orang yang sentiasa rujuk kembali kepada Allah. Bila buat salah, dia cepat-cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam. Betul, Ustaz. Kalau orang rumah kita, Ustaz, mungkin tak ada nak ambil jerami, Ustaz, dia cubit terus. Abang kemain gatal pagi ni. Baik, saya suka juga dengan soalan yang seterusnya, masih lagi dalam perbincangan ayat yang ke-44. Jom kita lihat soalan tersebut dari Nur Dahlia Biru. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Ayat 44. Sesungguhnya kami dapati Nabi Ayyub seorang yang tabah, seorang hamba yang baik. Sesungguhnya ia amat patuh kepada Tuhan. Adakah Allah menilai keimanan dengan ujian-ujian yang diberikan, sama ada kita dekat atau jauh daripadanya? Orang yang tidak mentaati dan patuh kepada Allah, adakah sebenarnya ia mengundang kemurkaan Allah? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. #biartahu jangan keliru. Dan jawapannya kita nak dengarkan selepas ini, Ustaz. Yeah. Sebab Tanyalah Ustaz di TV3 akan berakhir di sini. Tetapi macam biasa, teruskan bersama dengan kami untuk siaran tambahan 30 minit di TV9 selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Jumpa selepas ini. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz, Biar Tahu Jangan Keliru. Masih lagi bersama dengan saya, Da'i Hakim, juga guru kita Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud, membicarakan berkaitan surah Saad ayat 43 hinggalah ayat 45. Dan tadi sebelum kita berhenti berehat, ada satu soalan yang diajukan oleh sahabat kita, iaitu Nur Dahlia Biru, tentang, kalau boleh saya bacakan semula kerana mungkin ada yang baru bersama dengan kita, iaitu bagaimana menilai keimanan dengan ujian-ujian yang diberikan, sama ada kita dekat atau jauh daripadanya. Dan orang yang tidak mentaati dan patuh kepada Allah, adakah sebenarnya ia mengundang kemurkaan Allah? Silakan, Ustaz. Baik, terima kasih kepada sahabat kita bertanya, Puan Nur Dahlia Biru. Baik, tuan-tuan yang rahmati Allah Ta'ala sekalian, tentu sekalilah kita akan pasti diuji oleh Allah. Betul. Dan apabila kita memandang ujian, ujian itu bukan setakat sakit, bukan setakat musibah, bukan setakat kemalangan sahaja. Ada kalanya kita diuji dengan susah, dan ada kalanya kita diuji dengan kesenangan dan kemewahan. Maknanya Da'i Hakim, waktu kita ni tak kena apa-apa. Betul. Tak masuk hospital, tak berulang alik ke klinik. Tetapi jangan lupa kita juga sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu tuan-tuan, dalam surah Al-Adiyat, dalam surah Al-Adiyat antaranya Allah Taala sebut innal insana li rabbih lakanud. Manusia ni, kata Allah, sangat tak bersyukur dengan nikmat Tuhannya. Ya. Dan kita ni jarang syukurlah. Kerana itu dalam tafsir Al-Imam Al-Qurtubi menyatakan, kita sebagai manusia ni tuan dan puan, termasuk dari saya lah. Ya. Kita selalu ingat musibah, kemalangan, sakit, yang ni yang kita ingat. Betul. Tetapi nikmat-nikmat kesenangan yang Allah Ta'ala bagi tu, hak ni yang kita selalu lupa. Sebagai contoh tuan-tuan, dalam hidup kita ni kan, nikmat yang kita jarang ucap terima kasih. Nikmat boleh keluar angin. Betul. Padahal kalau keluar, Ustaz, selesa ya. Cuba bayangkan kalau kita tak boleh keluar angin tuan-tuan. Ya, boleh keluar jalan atas ya, jalan bawah tak boleh. Oh, jam. Jam. Kan masuk hospital kita. Betul. Kan boleh dibuat saringan lanjut, kot-kot ada masalah appendix ke kan. Jadi maknanya boleh sakit kita. Jadi berapa ramai yang ucap terima kasih, ya Allah, syukur ya Allah, tubuh aku ni boleh beroperasi seperti biasa. Betul. Jadi tuan-tuan dan puan rahmati Allah, kerana itulah kita nak ambil contoh tuan-tuan. Contoh ni sebagai peringatan kepada kita. Ada orang yang diuji dengan harta. Sebagai contoh Qarun. Tuan-tuan, Qarun ni Allah Ta'ala cerita dalam surah Al-Qasas. Bagaimana Qarun ni tuan-tuan, Imam Mujahid menyatakan, orang yang bawa kunci khazanah, ni kunci nak buka khazanah harta dia ni, satu kunci tu 15 hingga 20 orang yang bawa, yang tanggung kunci tu. Ramai. Berat sungguh, tak? Maknanya tu baru kunci. Betul. Baru kunci dia game kan. Kemudian pendapat yang kedua, Imam Qatadah kata bukan 15-20 orang. Imam Qatadah kata Imam Qatadah kata 40 orang yang bawa kunci-kunci khazanah tadi ni, Qarun. Ya. Yeah. Jadi tuan-tuan, akhirnya apa yang berlaku? Qarun, walaupun Allah Ta'ala bagi macam-macam, Allah bagi dunia kepada dia, Allah bagi kemewahan kepada dia, tetapi dia lupa Allah. Dia ingkar kepada Allah. Dia tidak mentauhidkan Allah. Jadi tuan-tuan, ini contoh yang mana orang yang diuji dengan harta mereka. Jadi kerana itulah kita tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi rezeki kepada kita, jangan lupa perbanyakkan syukur kepada Allah. Kerana itu yang yakin. Nabi kata, ajaban li amril mu'min, amat menakjubkan orang beriman itu apabila mereka diuji dengan musibah, mereka bersabar dan sabar itu baik bagi mereka. Kemudian apabila mereka diberikan nikmat, mereka diberikan segala-galanya, mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya tuan dan puan, kita orang beriman, ketika kita diuji jangan lupa kita sabar. Dan yang kedua, bila kita Allah Ta'ala bagi nikmat, jangan lupa perbanyakkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dua-dua keadaan ni kita dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Baik, syukur dan sabar benda yang perlu kita praktikkan dalam kehidupan kita. Baik Ustaz, kita nak terus masuk ke ayat yang terakhir, ayat 45, dan seperti biasa kita nak dengarkan dahulu tafsiran kepada ayat 45 ini. Silakan Ustaz. Baik tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala sekalian, kemudian pada ayat nombor 45 Allah Ta'ala menyatakan, dan ingatlah peristiwa hamba-hamba kami, Nabi Ibrahim, Nabi Ishaq dan Nabi Yaqub, yang mempunyai kekuatan melaksanakan taat setianya dan pandangan yang mendalam memahami ugamanya. Baik tuan-tuan, dalam catatan Tafsir Pimpinan Ar-Rahman, ini seronoknya Tafsir Pimpinan Ar-Rahman ni, pada ayat ni dicatat nota kaki 1532. Mulai ayat ini diceritakan pula perihal nabi-nabi yang lain, masing-masing dengan sifat-sifatnya yang mulia, meliputi kesabaran mereka. Maknanya bermula pada ayat nombor 45 dan seterusnya, Allah Ta'ala datangkan pula peristiwa ataupun kisah-kisah nabi-nabi yang lain, yang mana pada sisi pandangnya sama seperti Nabi Ayyub, iaitulah pada sisi pandang sabarnya para Nabi ini dengan ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka. Baik, sepintas lalu tuan-tuan perempuan, Nabi Ibrahim AS, Allah Ta'ala uji baginda sejak baginda muda lagi. Ya, sejak baginda muda lagi Allah Ta'ala uji Nabi Ibrahim. Tetapi kekuatan tauhid baginda Nabi Ibrahim AS itu menjadi kekuatan kepada baginda. Yeah. Kemudian kalau kita musim Aidul Adha, inilah yang kita cerita. Betul. Cuba bayangkan tuan-tuan rahmati Allah, setelah lama Allah Ta'ala menangguhkan untuk memberikan zuriat kepada Nabi Ibrahim. Allah Ta'ala tangguh lama tak dapat. Yeah. Tiba-tiba setelah dapat zuriat, iaitulah Nabi Ismail AS, kan kita ingat lagi bagaimana datang arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya tinggalkan Nabi Ismail dan juga Siti Hajar di Mekah yang pada waktu itu kering kontang, tak ada apa-apa, sumber air pun tak ada. Yeah. Kita belajar geografi tuan-tuan perempuan, kalau satu tempat tu tak ada sumber air, maknanya tempat tu tak ada orang lah. Betul. Siapa nak hidup? Siapa nak hidup situ? Betul. Kan? Dan pada waktu itu dalam Al-Quran menceritakan yang ada pada waktu itu tempat yang diarahkan supaya ditinggalkan Nabi Ismail dan Siti Hajar hanyalah foundation ataupun asas binaan Kaabah itu saja. Asas. Yeah. Bukan Kaabah macam hari ini. Betul. Tidak, tapi asas saja. Tuan-tuan tengok, baru dapat zuriat, tiba-tiba datang perintah daripada Allah, tinggalkan anak kamu itu dan isteri kamu. Kamu patah balik ke Palestin. Yeah. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala sekalian, itu ujian. Tetapi kerana keyakinan Nabi Ibrahim dan kesabaran yang tinggi, baginda telah melaksanakan arahan tersebut. Betul. Kemudian, dan yakin, setelah patah balik, daripada Palestin patah balik ke Mekah, bertemu semula dengan Ismail dan Hajar. Setelah lama tak berjumpa, berpisah, tiba-tiba datang arahan kedua daripada Allah supaya sembelih pula Nabi Ismail. Kalau kita tuan-tuan, betul, apa ni, satu tak berhenti ni awak ni. Betul. Aku orang salat, aku semayang, aku tak tinggal semayang. Kenapa aku yang diuji? Kalau kita. Betul. Tapi tuan-tuan, kerana keyakinan Nabi Ibrahim itu ialah arahan Allah, kesabaran yang tinggi. Kan dalam Al-Quran Nabi Ibrahim bertanya kepada anak-anaknya Nabi Ismail, aku mimpi sekian-sekian, apa pendapat kamu? Kemudian Nabi Ismail pun jawab, laksanakanlah ayah. Yeah. Satajiduni insya-Allah minas sabirin. Insya-Allah aku akan jadi orang yang sabar. Betul. Tuan-tuan, apabila Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail sepakat kedua-dua beranak ini untuk melaksanakan titah perintah Allah, maka Allah Ta'ala kata apa? Cukuplah Nabi Ibrahim, maknanya tak perlu untuk disembelih anak. Allah Ta'ala gantikan dengan khibas tadi, kan? Jadi tuan-tuan rahmati Allah, ini antara tema yang kita nak belajar daripada akhlak para Nabi dan para Rasul, khususnya dalam hidup ini ada satu benda penting, iaitulah kesabaran. Wallahu a'lam. Betul. Macam kita Ustaz, air tak ada kat rumah 3 jam, bukan 3 hari. Itu pun dah pening dah. Rasa dah bayar bil ni, tak ada air pula, kan. Jadi penting yang kita sabar dalam apa jua ujian yang mendatang. Yeah. Saya tertarik dengan satu soalan dari Ruby Abu Bakar. Ruby, Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Ayat 45, apakah yang dimaksudkan dengan kekuatan-kekuatan yang besar dan ilmu-ilmu yang tinggi di dalam ayat ini? Mohon ulasan dari Ustaz. Syukran. #biartahu jangan keliru. Berbunga-bunga Ustaz diberi kepada kita. Terima kasih kepada Ruby atas bunga dan soalan. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih Puan Ruby Abu Bakar. Tuan-tuan puan rahmati Allah, istimewanya surah Saad ini, kita belajar sebelum ni, kan, cerita tentang Nabi Daud AS. Nabi Daud ni tuan-tuan yang rahmati Allah, antara yang kita dapat belajar dari baginda dalam Al-Quran, dalam surah Saad ini menyatakan sama sifat yang ada yang Allah Ta'ala modelkan kepada Nabi Ayyub, iaitulah innahu awwab. Tuan-tuan gariskan pada ayat innahu awwab. Ini kualiti yang ditunjukkan oleh nabi-nabi yang kita nak belajar. Apabila kita buat sesuatu kesalahan ataupun kita khilaf, cepat-cepat kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tafsir Al-Azhar Buya Hamka, perkataan awab beliau terjemahkan sebagai selalu ingat mati. Kita ni tuan-tuan kena selalu ingatkan kepada kematian. Itu yang susah kan? Itu yang susah kan? Jadi tuan-tuan, kerana itu tuan-tuan, Nabi Daud. Yeah. Antara kita dapat belajar daripada Nabi Daud. Nabi Daud alaihi salatu wassalam, ketinggian ataupun apa yang baginda tunjukkan kepada kita, Allah Ta'ala kisahkan Nabi Daud alaihi salatu wassalam akan berzikir secara konsisten pada dua waktu. Yeah. Yang pertama pada waktu pagi, pada waktu mentari terbit, macam waktu sekarang ni lah, waktu duha. Yang kedua pada waktu di sebelah petang, dari Hakim. Dan waktu sebelah petang itu ialah selepas pukul 5 petang, selepas tamat office hour. Maknanya konsisten bertasbih, konsisten berzikir pada ayat tersebut, pada waktu tersebut. Dalam ayat, dalam surah Saad juga Allah Ta'ala bagi tahu bagaimana gunung ganang juga sama-sama berzikir dengan Nabi Daud. Maknanya Nabi Daud berzikir di tempat yang tinggi. Maknanya di atas bukit gunung ganang pun Nabi Daud berzikir kepada Allah, bertasbih kepada Allah. Apa moralnya? Tuan-tuan perempuan, hari ini hari Minggu, kan cuti sekolah pula. Betul. Mungkin ada teman-teman yang sambil-sambil daki bukit tonton Tanyalah Ustaz, kan? Jadi waktu kita bawa anak-anak isteri kita naik ke bukit, daki bukit gunung ni, jangan lupa tasbihlah. Betul? Ya, subhanallah, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kan? Kemudian tahlil la ilaha illallah. Maknanya bila sebut zikir ini, ia bukan setakat di atas tikar sejadah semata-mata, tetapi sepanjang masa. Kerana itu tuan-tuan, dalam riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istighfar sehari, dalam riwayat yang pertama Nabi istighfar sebanyak 70 kali. Subhanallah, banyak. Riwayat yang kedua kata 100 kali. Masya-Allah. Ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang maksum, ya, yang dipelihara dari sebarang dosa pun masih beristighfar minta ampun kepada Allah. Betul. Kita termasuk saya yang banyak dosa ni tuan-tuan, ya Allah, kita jarang. Apatah lagi, kena banyak lagi istighfar kepada Allah azza wajalla. Jadi apa kata, jom kita istighfar seketika, kembali selepas ini pastinya dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Astaghfirullah. Banyak perkara yang telah dikongsikan oleh guru kita, antaranya sabar dalam apa jua urusan dan ujian yang mendatang. Bak kata orang tua, sehari selembar benang lama-lama menjadi sehelai sarung. Seperti menarik rambut dalam tepung, rambut jangan putus, tepung jangan bergoyang. Masih lagi bersama dengan saya Dai Hakim, juga guru kita yang mulia Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud, membicarakan berkaitan tafsir dan taranum surah Saad ayat 43 hinggalah ayat 45. Baiklah, kita ada satu soalan yang menarik untuk dikongsikan dari sahabat Aiman Aizuddin. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i yang dihormati. Waalaikumsalam. Ayat 45 merujuk ayat ini, apakah maksud kekuasaan dan pandangan yang tajam pada para Nabi? Yang kedua, bagaimanakah kekuasaan dan ketajaman fikiran Nabi Allah Ibrahim, Ishaq dan Yaqub dalam memberikan buah fikiran yang baik pada umat-umatnya? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Aiman atas soalan. Baik, terima kasih saudara Aiman Aizuddin. Saya rangkumkan kedua-duanya. Tuan-puan, sebagai contoh kisah Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam terakam dalam surah Yusuf. Kita tahu kan surah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam ialah anak anda kepada Nabi Yaqub, dan cucu kepada Nabi Ishaq, dan juga cicit kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Tengok, maknanya generasi saleh. Betul. Kan? Baik, tuan-tuan, kalau kita ambil sebagai contoh secara ringkas, dalam surah Yusuf Allah Ta'ala cerita bagaimana berlaku konflik adik-beradik. Kan? Jadi bagaimana bijaksananya Nabi Yaqub alaihi salatu wasallam selaku ketua keluarga, baginda memberikan nasihat atau pendapat yang tepat kepada anak-anak baginda. Sebagai contoh, tuan-tuan, kalau kita tengok dalam surah Yusuf ayat nombor 4, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ketika Nabi Yusuf alaihissalatuwassalam berkata kepada bapanya, iaitulah Nabi Yaqub, wahai ayahku, sesungguhnya aku mimpi melihat 11 bintang dan matahari serta bulan. Aku melihat mereka tunduk memberi hormat kepada aku. Jadi anak ni, Nabi Yusuf ni, dia bagi tahu kepada ayah dia, iaitulah Nabi Yaqub alaihissalatu wassalam. Baik, apa pelajaran kita dapat belajar daripada cerita ini, tuan-tuan? Satu, tengok Nabi Yaqub, baginda menjadi seorang bapa yang betul-betul berperanan sebagai seorang bapa. Betul. Maknanya keberadaan Nabi Yaqub dalam keluarga itu benar-benar berfungsi. Maknanya Nabi Yaqub bagi telinganya mendengar apa yang nak diadukan oleh anaknya tadi. Yang ini yang kita sebut hari ini, lelaki qawam ni. Kan yang kita nak bawa, bagaimana Al-Quran sebut ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Ketua keluarga, suami itu sebagai pelindung kepada orang wanita, isteri dan anak-anak. Hari ini berapa ramai masalah-masalah yang berlaku dalam rumah tangga kerana bapa tidak mampu berfungsi sebagai pelindung kepada anak-anak dan isteri. Betul. Berlaku penderaan. Yang ini yang kita tak nak. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, apa yang kita sebut ialah ini yang kita nak belajar daripada kehebatan Nabi Yaqub alaihissalam, iaitulah bila anak-anak bercerita masalah, nak minta pendapat, kita mesti bersedia mendengar dan beri pendapat kepada anak-anak. Hari ini dan yakim anak kecil lagi kan. Kadang-kadang anak nak cerita apa, dia masuk di sekolah, masuk rumah sukan. Kan, sukan itu sukan ni. Ayah tak nak dengar cerita-cerita ni. Kan? Maknanya tunjuk muka yang tak minat. Betul. Jadi jangan begitu ya. Baik, tuan-tuan rahmati Allah. Apa nasihat Nabi Yaqub kepada Nabi Yusuf alaihissalam pada ayat yang kelima? Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Baik, tengok betapa hikmah dan ketinggian ilmu Nabi Yaqub. Nabi Yaqub kata apa? Wahai anakku, janganlah engkau ceritakan mimpimu itu kepada saudara-saudara kamu, kerana aku khawatir mereka akan menjalankan sesuatu rancangan yang tidak baik, sesuatu rancangan jahat kepada kamu. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi manusia. Ini nasihat yang diberikan oleh seorang ayah kepada anaknya, iaitulah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Jadi apa yang kita nak belajar tuan-tuan pada pagi ini, maknanya inilah kualiti seorang ayah. Betul. Ketinggian hikmah yang ada pada seorang ayah, inilah yang perlu kita belajar. Ayah, kita sebagai bapa, suami, kita mesti berperanan, berfungsi sebagai seorang ayah, ataupun yang kita sebut hari ini, iaitulah lelaki qawam. Betul. Baik, jadi kepada ayah-ayah yang menonton pada pagi ini, tunaikan tanggungjawabmu, dengar segala rintihan dari anak-anak kita, insya-Allah. Saya suka juga dengan soalan-soalan yang diajukan oleh sahabat kita berkaitan topik kita pada pagi ini. Antaranya diajukan oleh Muhammad Izzuddin, Ustaz. Assalamualaikum Ustaz Muhammad Zarifi, da'i hakim, warga kerja TV3 dan TV9 yang bertugas. Waalaikumsalam. Merujuk akhir ayat yang ke-45, ada menyebut Nabi Ibrahim, Ishaq dan Yaqub mempunyai ilmu-ilmu yang tinggi. Adakah ilmu-ilmu yang tinggi itu yang diperoleh oleh ketiga-tiga Nabi tersebut melalui mata hati yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Izzuddin atas soalan. Baik, terima kasih saudara Izzuddin. Saudara menonton, tentu sekalilah para Nabi dan para Rasul, mereka dibimbing oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mendapat tarbiyah secara langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tentunya para Nabi dan para Rasul inilah sebagai pembimbing kita, sebagai rujukan kita. Karena itulah kita dalam Al-Quran Allah Taala nyatakan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu uswatun hasanah, contoh ikutan Bagi siapa? Liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Bagi orang yang mahu mendapat redha Allah. Jadi hakim maknanya kita nak dapat redha Allah mesti menjadikan Rasulullah sebagai contoh tauladan kita. Betul. Satu. Liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, dan bagi orang yang nak dapat kebaikan di hari akhirat. Tuan-tuan, kita semua tentu nak dapat kebaikan di hari akhirat. Jadi bagaimana tuan-tuan? Tentunya kita kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai seorang ayah, ikutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai seorang suami, ikutlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yakin sedikit saja saya nak sebut. Kebelum teringat tentang lelaki-lelaki kawam tadi. Tuan-tuan, Rasulullah tunjuk contoh kepada kita. Bagaimana Nabi handle konflik rumah tangga. Tuan-tuan, dalam satu riwayat hadis, pada satu hari Sayyidah Zainab, isteri Rasulullah, datang bawa sepinggan makanan lah. Waktu itu Nabi berada di rumah Aisyah. Baik, bila sampai rumah Aisyah, makanan itu diambil oleh pembantu Rasulullah. Baik. Jadi tiba-tiba Aisyah tahu makanan itu dari madu. Aisyah, itulah Sayyidah Zainab. Jadi biasalah orang perempuan ni betul, ya, sifat semula jadi kan. Betul. Rasa hati macam-macam lah. Jadi apabila dipegang bekas itu oleh pembantu Rasulullah, Aisyah datang seolah-olah Aisyah pegang pinggan tu macam kuat sikit, bukanlah kata rentap, tapi macam kuat, jatuh pinggan tu, jatuh dan pecah pinggan. Tuan-tuan, bagaimana Nabi handle? Nabi ambil pinggan tersebut dan Nabi letak makanan atas pinggan tersebut. Tuan-tuan, pada waktu itu sahabat-sahabat Nabi ni ada di rumah Nabi, di rumah bersama dengan Nabi dan Aisyah pada waktu tu. Maknanya sahabat-sahabat tengoklah episod itu berlaku, insiden itu berlaku. Tuan-tuan, kalau kita kawan-kawan tengok, malulah kita. Betul. Kan? Tapi tengok bagaimana Rasulullah mengendalikan konflik itu. Rasulullah kata, sahabat-sahabat, cik puan kamu ni minta maaf lah ya. Dia terasa hati tu. Maknanya Nabi tolong minta maaf bagi pihak Sayyidatuna Aisyah. Dan Nabi ambil balik makanan, letak dalam pinggan tersebut. Maknanya Nabi tak marah-marah, Nabi tak maki-maki. Kan? Maknanya ini akhlak, kualiti yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita mesti belajar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kembali pada ayat tadi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu sebagai contoh ikutan kepada kita. Begitulah ayat yang saudara Izudini tanya tadi. Maknanya para nabi dan para rasul, mereka memberikan contoh tauladan kepada kita untuk kita ikut mereka. Wallahu a'lam. Baik Ustaz, dan kita pun sudah berada di penghujung rancangan Tanyalah Ustaz TV3. Mungkin ada sedikit kesimpulan untuk topik pada pagi ini, Ustaz, silakan. Baik, saudara penonton, topik kita pada pagi ini tentang Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Bagaimana Nabi Ayyub dikala diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, kesabaran dan kepatuhan kepada Allah itu merupakan satu perkara yang utama. Baik, tiga perkara. Yang pertama, sabar ketika kita ditimpa ujian. Yang kedua, redha dan tawakal atas ujian yang Allah Taala timpakan kepada kita. Dan nombor tiga, tuan-tuan, jangan lupa kita sentiasa mencari rawatan, kita mencari kaedah penawar untuk Allah Taala sembuhkan kita. Dan sepanjang kita mencari rawatan ikhtiar itu, Allah Ta'ala akan memberikan pahala atas kesabaran, redha dan tawakal kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Betul Ustaz, dan kita tutup program Tanyalah Ustaz pada pagi ini dengan sedikit bacaan doa. Boleh Ustaz? Baik, insya-Allah. Tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Amin. Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Amin. Dan Engkau kasihkanlah mereka, ya Allah. Amin. Seperti mana mereka menjaga kami semenjak kami kecil, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pada saat kami bersiaran ini, ya Allah. Amin. Ada sahabat-sahabat penonton setia kami, ya Allah, yang sedang diuji dengan sakit, ya Allah. Amin. Yang sedang diuji dengan musibah, ya Allah. Ya Allah, Amin. Engkau berilah kesembuhan kepada mereka, ya Allah. Amin. Engkau berikanlah jalan keluar kepada masalah yang mereka hadapi, ya Allah. Amin. Mudah-mudahan, ya Allah, kami bersabar atas ujian yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih kepada guru kita Ustaz Muhammad Zarifi yang sudi berkongsi ilmu dengan kita pada pagi ini. Dan kepada anda keluarga besar Tanyalah Ustaz, teruskan menonton Tanyalah Ustaz pada esok pagi bersama dengan 3 jejaka yang kacak lagi bergaya. Aha, jangan marah tuan-tuan ya, nanti kena jual. Iaitu yang pertama bersama dengan saya sendiri Da'i Hakim sebagai moderator, yang kedua Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud, dan panel jemputan kita yang ketiga Dr. Suhazeli Abdullah dengan topik Bahana Merokok. Macam biasalah 6.30 pagi hingga 8.30 pagi. Akhir kata, terima kasih kepada seluruh penonton Tanyalah Ustaz dari utara atas sokongan, dari selatan atas perhatian, dari barat meminjamkan pendengaran, dari timur menjadikan tontonan. Saya Da'i Hakim, senyum nampak gigi. Ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.